Program Malaysia Rumah Keduaku atau MM2H tidak perlu dibekukan meski terdapat beberapa kes yang melibatkan warga asing melakukan kesalahan seperti penipuan. Ya, jelas Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Mahmudin Ketapi, mana-mana warga asing yang membuat permohonan MH2H akan melalui proses saringan yang ketat bagi memastikan mereka tidak terlibat dalam sebarang kesalahan. Permohonan MM2H ini tidak perlu dibekukan. Oleh kerana kita urus setia, apabila permohonan masuk, kita akan cek sama ada pemohon ini mempunyai rekod yang bersih daripada segala segi jenayah. Kalau dia mempunyai rekod yang tak bersih, permohonan ini kita terus tolak. Beliau menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Kuala Krai Abdul Latif Abdul Rahman pada sesi pertanyaan jawab lisan di Dewan Rakyat. 21 November lalu, hampir 1,000 orang termasuk warga Cina telah ditahan oleh Jabatan Immigration dalam satu serbuan yang dilakukan di premis yang disyaki menjadi pusat sindiket penipuan dalam talian. Sindiket ini dipercayai turut didalangi warga Cina.